Ini kita nak main Hungry Shark. Dan oh, ni get your own recipe now at 85% off discount eh. Macam dia macam tu naga. Tapi tak apa, saya dah skip dah, saya dah beli dah benda ni. Oh, tinggal lagi 2 diamond je lah kena ambil kan. Kalau nak beli Nessie ni. Lagi 2 diamond je. Boleh-boleh. Kita beli dalam game ni je. Okay, jom. Kali ni saya nak tunjuk trik-trik dia. Okay. Okay. Dah sampai. Ambil 2 diamond. Lepas tu letak sendiri. Diamond je. Saya harap dalam ni dapat.
rasa ni memang cara yang baik. Okay, tunggu. Okay, kita datang balik lah. Kita tunggu je lah. Kau nak tengok kan? Shark baru 126 diamond. Okay. Okay, jom. Hei, orang tu takut. Benda dah mati dah. Okay guys, jom beli. 1, 2, 3. Okay, dah beli. Jom kita main lah. Shark Nessie, saya pun baru first time nak main Nessie. Yes. Oh, cantik kan dia punya badan. Oh ni, dia pun ada macam satu kuasa lah. Tadi kat sini kan? Ha. Tadi kat sini. Lepas tu tiba-tiba sampai sini. Ay, cantik betul dia punya. Boleh teleport kan dia punya ni. Okey. Ni rasa macam, oh, tinggi betul dia terlompat. Try lagi sekali. Teleport dia. Oh ni dah. Kita kat sini kan sekarang. Kita kat sini eh. Kita tekan. Oh. Sampai hujung laut tu. Oh. Wuih. Memang lain macam tu. Saya suka. Saya suka. I like it. Ni boleh level 1. Nanti kalau dah naik level lagi ke 4 ni. Kan? Oh ni Megalodon. Dia great white shark eh. Banyak betul kapal dia. Saya suka lah cak ni. Memang gempak. Memang gempak. Ui. Hei, ambil kau. Korang tahu tak, rasa shark ni saya memang suka gila. Saya memang suka.
Try teleport. Wish. Ni contohnya kalau macam dah tak cukup makanan kan. Macam kat situ bahaya sangat kan. Boleh lah kita pindah tempat. Pecah benda tu pun dapat ni. Wuih. Dia main telan guys semua. Dekat ni ni. Oh ni saya suka. Ini saya suka tempat ni. Sini kebanyakannya ada shark-shark besar ni. Oh ni. Ambil kau. Tapi kalau ada kraken memang dah tak boleh lah. Sekejap. Tadi ada dengar bunyi kan? Bunyi apa guys? Bunyi apa guys? Kita masuk dalam ni. Woi, kok? Kau ajar punya syak. Ambil kau. Makan. Kita try teleport eh kat ujung-ujung ni. Haa, dia sampai lah. Nice, nice. Sekarang ni dia macam naga tau. Haa, dari kaki tangan dah lah panjang gila. Tu tu Sharkman, Sharkman. Ambil kau. Itulah gelak-gelak tadi. Tangkap kau. Uish, balik sikit. Teleport. Uish, weh, weh, weh. Saya suka guys. Guys, saya memang suka gila main dengan shark ni. Dia boleh teleport tu. Weh, siapa yang nyanyi tu? Weh, ilalah, baru nak cari. Weh, kraken. Weh, ni shark besar lagi daripada saya ni. Tak boleh lawan. Dua-dua tadi tu shark yang paling besar daripada saya. Haa, tu memang tak boleh gigit. Dia cakap, you need a bigger shark. Kalau macam tadi, kalau ada kraken ke, boleh lah makan benda tu semua. Sebab kalau kraken tu, semua benda boleh makan. Ni ada limit dia sikit. Sikit je. Bukan semuanya pun. Okay, kita try tangkap kapal. Kapal atas tu. Oh, helikopter, helikopter. Ada buaya yang tadi. Apa nama dia? Mr. Nappy. Ambil ni. Hoi. Dia naik. Oh guys. Oh no guys. Oh no guys. Ya. Shark ni ada skin ke? Tak tahu pula. Hey.
ke kat mana pula? Oh ni, jalan ni. Okay, kisah tu. Ni kalau cakap ni jalan yang paling dalam. Ada makanan, makanan, makanan. Makanan. Makanan, aduh. Okay guys, kalau korang suka, please subscribe, like and share. Tolong.